yang saya nampak lah, kita sebagai artis ni, sebagai pendatang baru, kita ada dua tau. Ada orang tu dia memang gifted. Memang masuk-masuk industri je kita dah nampak dia ni memang gifted. Dia tak payah belajar, tapi dia bila on camera je kita boleh nampak kan. Macam kita boleh berlakon yang saya rasa yang orang nampak gifted macam Braun, macam Beto. Orang ni memang gifted. Tapi saya bukan. Saya belajar based on saya punya experience. Saya belajar, saya keep improving. So apa yang saya boleh advice, boleh nasihat kepada pendatang-pendatang baru, majlis. Mungkin jangan cepat mengalah lah. Kalau mula-mula masuk industri, biasa kita dikritik tu biasa. Tapi jangan ambil kritikan tu sebagai satu benda yang buatkan kita down. Keep improving, keep learning. Because learning proses tu akan buatkan kita akan menjadi lebih baik dan baik, supaya kita dapat berlakon dan menghasilkan karya yang orang suka. Pendatang baru ni memang saya rasa memang lagi-lagi bila baru masuk industri memang kena jaga image, kena kisah jaga your image, your name, because orang akan memandang orang di luar sana. And then bila you baru masuk industri tu, lagi orang akan tengok, dan daripada situ orang boleh judge you sama ada you ni boleh sustain atau tidak. Itu rakan-rakan media pun boleh nampak. Kalau baru-baru ni pun kalau tak pandai jaga nama, and then tak pandai jaga attitude kan, jangan kata rakan media. Ambil masuk production house pun, producer-producer, director, dia orang kan bercakap orang dalam industri ni kan. So kalau you dah lah baru tapi tak pandai jaga attitude kan, orang kan bercakap. So benda-benda macam tu lah tak best. Sebab you masuk ni bukan dia nak famous, tak tahu lah kan orang macam. Kadang kita, macam saya dulu, saya masuk industri ni sebab saya nak kerja, nak cari rezeki untuk keluarga. Itu niat saya waktu mula-mula. So kalau mula-mula masuk industri tu dah tak pandai jaga attitude, tak pandai jaga nama, too bad for you lah, too bad for you untuk you sustain lebih lama dari industri.